Korang lah, korang Mangsa fikir korang pelaburan Kita orang bila bila ni macam mana? Siapa nak bila Tak boleh bagi muka pada orang ni Kita je kena pijak, mana boleh? Kedua-dua buah syarikat ahli perniagaan dan juga suami kepada selebriti Heliza Helmi, Datuk Sri Mahadi Badrul Zaman menyangkal dakwaan bahawa dia bukan penggendali skim penipuan pelaburan yang dikaitkan dengan sebuah syarikat. Mahadi menjelaskan peranan beliau hanyalah sebagai wakil memperkenalkan peluang pelaburan berdasarkan maklumat serta jaminan yang diberikan oleh pihak syarikat terlibat dan turut mendedahkan beliau sendiri pernah melabur lebih 20.7 juta dalam dua entiti berkenaan antara tahun 2021 hingga 2023. Urusan pelaburan termasuk pembayaran dan penyerahan dokumen dilakukan secara langsung antara pelabur dan syarikat. Saya tidak pernah memegang wang pelabur atau terlibat dalam urusan keuangan mereka. Tambah Mahadi, pelaburan tersebut dibuat berdasarkan keyakinan terhadap struktur dan dokumentasi yang kelihatan sah dan meyakinkan ketika itu. Mahdi berkata beliau kini menanggung beban rasa bersalah kerana telah memperkenalkan skim tersebut kepada ramai individu termasuk rakan dan kenalan rapat yang turut menjadi mangsa. Tambahnya beliau telah membuat laporan polis dan sedang bekerjasama dengan pihak berkuasa dalam siasatan yang sedang dijalankan. Peduli korang lah Korang fikir korang Kita orang ni sebenarnya Siapa nak bela kami ni Tak boleh bagi muka pada diorang ni Kita je kena pijak Mana boleh Kedua-dua buah syarikat ni Jumlah keseluruhan 186 pengadu Total kerugian yang direkodkan Berjumlah 60.7 juta ringgit Kedua-dua syarikat ini Menawarkan pelaburan Islamic Redeemable Preference Share Syarikat ini tidak mendapat kelulusan untuk membuat tawaran awam. Sebaliknya syarikat ini sebenarnya menawarkan satu saham berbentuk private placement dan memberi alasan bahawa mereka menawarkan hanya kepada kumpulan sophisticated client. Malangnya kebanyakan daripada pelabur-pelabur yang melabur di dalam syarikat berkenaan tidak memenuhi kriteria-kriteria sophisticated client. Bermaksud dia ni hanya sebenarnya pelabur-pelabur awam saja. Bukanlah mereka melabur 250 ribu. Bukanlah mereka ni ada 3 juta. Tetapi saya nak tanya, siapa yang nak bela perut di kami ni? Syarikat tu dituduh. Dituduh tapi duit kami ni macam mana? Kenapa ada syarikat yang didepati bersalah tapi tak dipulangkan duit? RM10 tak apa, kami boleh halalkan. Tapi kalau dah sampai ratusan ribu ringgit, siapa yang boleh halalkan? Kami ni kerja 30 tahun menyimpan duit Itulah harapan kami untuk Another survivor 20 tahun ke apa Tetapi apa bila dia hancurkan macam tu Saya dah berhenti kerja Dengan umur saya dah usia warga emas Nak cek kerja balik Kau fikirlah macam mana Kononnya nak buat Google dengan all the labo Tapi kita tak boleh beri suara Mereka mutekan kita semua semua macam, macam mana kita nak dapat solution macam tu Sampai bila pun takkan habis cerita ni Nama je salah satu pengarah tu kononnya Nature figure, Islamic figure Tapi kalau dia fikir daripada segi agama Dia boleh tahu tak betapa dosa besarnya dia ambil duit dia orang Saya tersuah <laughs> senang Duit yang saya simpan dengan arwah tu Hasil kerja kami Saya simpan duit tu tapi arwah saya suami tu pergi dulu Dia pergi sebab dia sakit kalau dah namanya pun student, obviously kami bukan sophisticated client. Dan jumlah sejujur-jujurnya yang kami invest pun RM50,000 saja untuk saya dengan adik. Supaya cukup untuk mendapat rolling money, kami study and kami tahu duit yang ayah tinggalkan tu masih ada. So lepas 3 tahun kami habis tadi, tak adalah habis duit yang dia tinggalkan. Macam tu je. And saya dengan adik pun sekarang tengah struggle. Dia masih belajar. Alhamdulillah saya dah dapat tawaran bekerja. Dan sepatutnya saya sambung belajar Tapi saya kena tolak Sebab kalau saya dengan adik belajar Tak ada orang nak tanggung lagi dah Saya punya kerugian dalam pelaburan ni RM200,000 Sedangkan saya punya pelaburan ni Orang-orang yang terkenal Orang-orang yang kata orang patuh syariah Ustaz-ustaz yang terkenal Orang-orang yang terkenal Berkenaan dengan pejabat-pejabat agama Itu yang saya rasa Benda ni patut dihentikan. Kalau, kalau tak dapat pun saya dah tak kisah saya dengan benda ni. Cuma saya nak orang-orang yang bersalah ni jangan dibiarkan terus. Saya takut ada lagi mangsa yang akan oh, yang akan oh, oh, oh. dapat nasib yang sama macam kami. Okay, semuanya berjalan lancar. Diberi dividen seperti yang ditulis dalam agreement, diberi pulangan seperti dijanjikanlah. Semuanya ada gathering, ada Uh, dia buat uh, launching kilang ada nak invite ke office ada semuanya ok semuanya ada cuma pada last year lebih kurang bulan 6 macam tu dia keluarkan memo official daripada pihak syarikat mengatakan delay tak mampu nak bayar dia kata dia akan bagi pada bulan 1 2025 dan juga kita decide untuk move to the next step apakah next step dia kita buat policy report sebab kita rasa company macam mencurigakan Dan juga untuk pengetahuan semua Saya juga adalah salah satu pelabur Dua-dua saya melabur juga Total pelaburan yang saya invest adalah RM20.7 juta Saya sendiri terkesan ejen-ejen -agen yang lain pun terkesan Saya nak tanya soalan ah, okay. Datuk Seri Mahdi ada rasa bersalah tak? Bila buat ni? Wallahi Memang saya rasa bersalah Saya dengar Student yang tak ada duit Yang pesara Yang terkesan Orang EPF Saya, saya memang sangat Sangat terkesan Kita tidak ada kuasa siasatan Kuasa itu adalah Pada agensi siasatan Tetapi individu Yang ada kaitan dengan syarikat ni Terlalu besar Figura Yang saya sendiri Sebelum ini Mengidolakan dia Saya sendiri rasa sedih Dan rasa kesan perkara ini boleh berlaku kerana dia melibatkan membawa imej yang tak baik kepada Islam sebab dia merupakan tokoh agama Islam